Kita dah ya. Dah sampai. Kami petik cakap buat bios kat sini. Baik bang eh. Aku buat big boss. Ha, ibu ayah. Okey, dah masuk dalam VIP, VIP. Berapa jual bang eh? Ha, siapa-siapa nak beli? Boleh lah. Okey, saya dapat air. Okey, abang kiki dulu. Cap, sup, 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 sup. Ha, tune. Habis. Unboxing, unboxing. Unboxing, 01. Saya tak tahu apa-apa geng. Saya pun nak belajar-belajar. Aduh, aku dah dekat sini kan. Macam dah susah nak balik ni. Weh, abang boleh belanja aku naik dok. Weh, tak sisi sekejap. Aku datang pada BP semalam. Allahu Akbar. Weh, pom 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 pom. Bagi kira-kira adjustable bang eh. Satu rim dah sampai, satu rim dah sampai.